Okay, ni pintu keluar tempat basuh dia tak marah. So, lift. So, jom kita pergi tengok. Apa? Whiteboard. Kita tengok kain kita berapa minit lagi. My laundry. Hello. Okay, there is laundry. Berapa minit lagi? 4 minit lagi. 3-4 minit lagi. So, tunggulah sekejap. Nanti nak letak ke dryer pula. So, jom kita lepak-lepak dulu. Lepak hatinya. Penat. Baru jam berapa ni? 9:27. Okay. Tak ada orang, so kita lepak dulu sekejap.